up next. Warrior two. In 5, 4, 3, 2, 1, go. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 20. Up next. Warrior two. In 5, 4, 3, 2, 1, go. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 20. Up next, prayer squats. In 5, 4, 3, 2, 1, go. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 1. 2. 3. 4. Rest time. 5. Next, squat swings. In 5, 4, 3, 2, 1, go. 1. 2.
3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 Rest time. Up next, seated forward bend. In 5, 4, 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Up next, child's pose. In 5, 4, 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 20. Rest time. Up next, wind relieving pose. In 5, 4, 3, 2, 1, go.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 Rest time. Up next, happy baby pose. In 5, 4, 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5. 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 Rest time. Up next, Warrior 2. In 5, 4, 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5. 6
7, 8, 9, 20. Up next, Warrior Two. In 5, 4, 3, 2, 1, go. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Up next, prayer squats. In 5, 4, 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4. Rest time. Up next, squat swings. In 5, 4, 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1.
2 3 4 Rest time. Up next, seated forward bend. In 5, 4, 3, 2, 1, go. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 Up next, child's pose. In 5 4 3 2 1 go. 1 2 3 4 5 7 8 9 20 Rest time. Up next, wind relieving pose. In 5 4 3 2 1 go. 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 20. Rest time. Up next, happy baby pose. In 5, 4, 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Congratulations, you have successfully completed this workout. Good job!